Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Lidia Yusrina Abdul Ilyas bersama anda dalam Berita Pagi Sarawak edisi Isnin 28 November. Kira-kira 3,000 buah keluarga di Sarawak bakal menerima sumbangan barangan keperluan asas seperti lampin yang boleh diguna semula hasil sumbangan Territory Pen Borneo Joint Club Project. Menteri Pembangunan Wanita, Kanak-kanak dan Kesejahteraan Komuniti, Datuk Sri Fatimah Abdullah berkata, projek mundi itu akan memberi manfaat kepada 85 penjahit lampin berkenaan. Bercakap pada majlis simbolik penyerahan sumbangan projek itu di Kuching, Dato Sri Fatimah berharap ia dapat meringankan beban ibu bersalin, terutama golongan berpendapatan rendah. Jelasnya bagi tujuan pembungkusan lampin boleh diguna semula ini juga, ia turut mendapat kerjasama Yayasan Hasanah dan Tanoti dengan menggunakan bahan yang lebih mesra alam. The Rotary Penbonio Joint Club Project merupakan kerjasama Kelab Rotary Sarawak, Sabah dan negara jiran Brunei Darussalam. Jalan penghubung Jalan Johari Sunam ke Jalan Baru Kemana Satu lagi pembangunan infrastruktur yang bakal memberi impak kepada pembangunan Sarawak khususnya masyarakat Bintulu. Dengan dengan anggaran kos pembinaan 70 juta ringgit dilengkapi lampu isyarat dan lampu jalan, ia akan memudahkan pergerakan penduduk Bintulu dan juga mengurangkan kesesakan di Jalan Pen Borneo Bintulu Miri menyusuri jalan sepanjang 6.7 km itu. Wartawan Abang Iskandar Bandar Abang Rosli ada laporannya. Dikenali sebagai jalan baru Kemena dan mempunyai empat lorong, ia sudah pasti akan memberi kelegaan kepada penduduk di kawasan Kampung Jepak dan penduduk di Taman Seri Pelabuhan. Malah, ia juga memendekkan masa dan pergerakan daripada 45 minit ke 20 minit untuk ke Bandar Bintulu, Lapangan Terbang Bintulu, Tatau dan Sibu. Jalan penghubung itu telah dibuka pada 4 November Jumaat lalu. Jalan raya ini uh, lah untuk memastikan uh, penyelesaian congestion, eh, congestion, traffic congestion yang ada di Bandar Bintulu. Ya. Tahu sekali uh, di persimpangan sekolah uh, SMK Baru ya. Uh, dan uh, dijangka 30% uh, diversion daripada Pen Borneo itu akan menggunakan uh, jalan raya ini. Dibina pada 2 Disember 2019, pembinaan jalan yang merupakan sebahagian daripada rancangan pembangunan Bandar Bintulu ini sekaligus menampung peningkatan kenderaan di jalan utama Panbonio, Bintulu, Miri. Selain projek jalan baru Kemena, pembangunan lain yang sedang giat dilaksanakan adalah pembinaan jambatan Kemena dan jejambat di kawasan Medan Bintulu. Ini semuanya bertujuan eh, untuk memastikan eh, Bintulu itu eh, membangun secara teratur dan rapi. Ya. Eh. Semuanya untuk masyarakat eh, Bintulu ataupun masyarakat yang datang eh, di Bintulu. Kenaan dengan jalan baru yang dibuka tu nak uh, mungkin dapat mempercepatkan lagi uh, perjalanan untuk penduduk-penduduk uh, Jepak ke uh, bandar dan uh, untuk uh, Bagus juga untuk orang-orang yang uh, dari uh, tak tahu di mana mereka akan lebih mudah dan cepat lagi ke, ke, menuju ke bandar. Pertamanya, Alhamdulillah, sebenarnya jalan itu sangat memberi kesan secara peribadi. Dia memang tepat dengan saya. Saya dah 10 tahun jam di Jalan Sibiu sana. Bila ini dibuka, mana sana akan kurang sesak Jalan Sibiu. Ini jalan alternatif pergi bandar sebab kita tahu sana jalan masuk dan jalan keluar Bintulu memang dekat kawasan saya tiap hari lah. So sangat sangat bersyukur dapat ini jalan ni dibuka sekarang lah. Walaupun Bintulu kini banyak pembangunan yang telah dibangunkan, namun masih banyak lagi kemudahan dan infrastruktur yang perlu dibaiki untuk merapatkan lagi jurang di antara luar bandar dan bandar menjadikan Bintulu ini sebagai bandaraya pada tahun 2030. Saya Iskandar, RTM. Lebih RM600,000 diperuntukkan kepada jawatan kuasa petugas pelancongan bahagian DTTG Limbang untuk menganjurkan pelbagai acara kebudayaan. Residen bahagian Limbang, CB Abang berkata, daripada jumlah itu RM412,700 diperuntukkan kepada lima persatuan di daerah Limbang, manakala RM190,000 diperuntukkan kepada dua persatuan di Lawas. Menurut CB, peruntukan itu adalah daripada Kementerian Pelancongan, Industri Kreatif dan Seni Persembahan Sarawak serta Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya selain peruntukan turut diberi oleh wakil rakyat di Limbang. Beliau yang juga pengurusi di Limbang berkata, jawatan kuasa itu melaksanakan acara yang memfokuskan kepada kepelbagaian kebudayaan etnik di daerah itu. Antara yang telah diadakan ialah Pesta Babulang dan Lumba Kerbau yang sinonim dengan kaum Bisaya, Pesta Nubat Layak bagi kaum Lun Bawang, Pesta Medamit dan Gawai Dayak bagi kaum Iban. Turut diadakan juga makan tahun perdana kaum kedayan serta pesta badudun dan lumba kerbau kaum Melayu serta acara berprestij Festival Muzik Wilayah Utara. Beliau berkata demikian pada perasmian Pesta Kebudayaan Tionghoa di Lot 777 Tapak Letak Kereta Majlis Daerah Limbang Anjuran Kawasan Rukun Tetangga KRT Pekan dengan kerjasama Pejabat Residen Limbang. Menyentuh mengenai pesta itu, CB berkata ia berjaya mencapai objektif untuk menghimpunkan masyarakat Tionghoa dalam satu acara dan menjulang budaya dan tradisi Tionghoa selain menarik penyertaan kaum lain mengenali budaya mereka. Pesta Buku Kucing atau Kucing Book Fair 2022 yang berlangsung selama empat hari dan berakhir semalam di Pustaka Negeri mendapat sambutan yang amat menggalakkan daripada masyarakat setempat. Ketua Pegawai Eksekutif Pustaka Negeri Sarawak, Japri Bujang Masli berkata, penganjuran program julung kali itu berjaya menarik lebih 5,000 pengunjung. Japri Bujang menjelaskan dengan salah satu pengisian pada pesta itu yang dikenali sebagai Kamek Sayang Buk Kamek memberi suntikan kepada orang ramai untuk menyukai buku sekaligus menanam semangat suka membaca dalam kalangan masyarakat. Menurut Japri, forum komik masuk perpustakaan juga menjadi salah satu tarikan kepada pembaca komik untuk menjadikan amalan membaca sebagai hobi mereka. Sekarang komik masuk-masuk perpustakaan masuk sebab dulu perpustakaan banyak fokus kepada buku biasa yang penuh dengan perkataan, dengan ayat kan. Jadi sekarang ada tren baru seperti manga dan sebagainya. Komik ini menjadi bahan bacaan utama juga. Jadi yang penting adalah penyarulan maklumat itu kepada pembaca dan juga pemahaman mereka tentang suatu perkara. Jadi kita pun amat-amat menyokong industri buku yang melibatkan komik. Beliau berkata demikian semasa menjadi tetamu cerita pagi Sarawak menerusi TV1. Dalam pada itu, beliau berkata dengan kejayaan penganjuran kali ini, pihaknya menyasarkan penganjuran pesta buku serupa di Sibu dan Miri pada masa akan datang. Pesta buku Kucing 2022 turut disertai pempamer dari seluruh Sarawak dan Semenanjung malah disertai penerbit buku antarabangsa. Seorang lelaki peniaga tempatan di Padawan mengalami kerugian lebih rm ringgit selepas mengisi satu pautan yang diberikan oleh satu sindiket. Ketua Polis Daerah Padawan, Superintendent Abang Zainal Abidin Abang Ahmad mendedahkan pautan ini menyediakan perkhidmatan tentang keedah untuk mendapatkan kandungan aplikasi WhatsApp milik individu lain. Menerusi kenyataan media, Superintenden Abang Zainal menjelaskan selepas mangsa mengisi butiran pribadi dan butiran akaun bank ke dalam pautan tersebut, mangsa diarah membuat pembayaran namun tidak berjaya. Walau bagaimanapun selepas mangsa membuat semakan penyata akaun, mangsa mendapati wang di dalam akaun miliknya telah dipindahkan ke dalam akaun pihak ketiga. Superintenden Abang Zainal menambah sesatan dilakukan terhadap kes-kes menggunakan modus operandi Android Package Kit APK mendapati penjenayah menggunakan laman sosial untuk mengiklankan penjualan barangan atau perkhidmatan. Mangsa akan diarah untuk memasang aplikasi sebelum menekan serta mengisi butiran peribadi dan memuat turun fail APK yang dihantar melalui WhatsApp. Aplikasi itu juga dikesan akan menggantikan sistem perkhidmatan pesanan ringkas di telefon pintar. Justru itu, Superintenden Abang Zainal mengingatkan orang ramai supaya tidak terpedaya dengan taktik baru sindiket jenayah penipuan dalam talian melalui kaedah fail APK yang membolehkan kan penjenayah menggodam akaun bank mangsa. Pengguna jalan raya di Kuching dinasihati supaya berhati-hati semasa memandu di kawasan pembinaan jalan bulatan setia raja tabuan ini berikutan penutupan separuh jalan bagi kerja-kerja menebang dan memindah pokok landscape di sekitar kawasan tersebut. Jabatan Kerja Raya menerusi satu kenyataan memaklumkan kerja-kerja tersebut bermula semalam hingga Jumaat depan. Kerja-kerja tersebut akan melibatkan bulatan Setia Raja Tabuan dari Jalan Setia Raja berdekatan Pasar Basah Stutong menuju ke Kompleks Perumahan PDRM Tabuan Jaya dan Jalan Kana dari bulatan Setia Raya menuju Imat Tabuan. Justeru itu, pengguna jalan raya diminta mengikuti arahan pengurusan trafik untuk keselamatan sehingga tamat kerja-kerja pembaikan. Program pemvaksinan anti-rabies percuma di Zon Long Sukang Lawas akan dilaksanakan mulai esok hingga Jumaat. Sarawak Disaster Information menerusi satu kenyataan memaklumkan program itu akan bermula di Kampung Long Remirang, Kampung Long Lidung dan Kampung Long Lutuk. Manakala pada Rabu pula ia akan diadakan di Kampung Long Sukang dan Kampung Berayung Tengah dan pada hari seterusnya di Kampung Punang Berayung, Kampung Long Tuyo dan Tang Pao. Program pemvaksinan itu akan berakhir di kawasan Kem Merarap dan Metalan pada Jumaat kelak. Pemilik anjing di kawasan berkenaan diminta membawa kad klinik vaksinasi anjing dan kad pengenalan pemilik anjing. Baik, paparan itu tadi mengakhiri berita pagi Sarawak edisi Isnin, 28 November. Salam perpaduan. Assalamualaikum.